Bursa Malaysia telah melakukan beberapa penambahbaikan terhadap rangka kerja dana dagangan saham ETF yang akan berkuat kuasa pada 2 Januari 2019. Rangka kerja ETF di bawah keperluan senaraian pasaran utama serta peraturan dan arahan Bursa Malaysia Securities Berhad akan mendorong pertumbuhan industri dana dagangan saham di Malaysia. Inisiatif itu dan juga garis panduan ke atas ETF yang disemak semula dikeluarkan Suruhanjaya Security Malaysia SC pada 26 November lalu merupakan sebahagian usaha bursa dan SC dalam mengembangkan potensi pasaran ETF Malaysia. Menerusi garis panduan itu, pelbagai ETF boleh ditawarkan seperti ETF berasaskan masa depan, ETF sintetik, ETF komoditi fizikal dan ETF beta pintar. Menerusi pembetulan ETF ini, Bursa Malaysia kini boleh meningkatkan pasca senaraian dan rangka kerja perdagangan ETF bagi mencapai 4 objektif, antaranya mempromosi keberkesanan perniagaan dan mengurangkan kos pematuhan oleh ETF. Selain itu, ia turut dijangka memacu pertumbuhan industri ETF dalam masa sama melindungi pelabur dan keterusan.